Datuk Seri Najib Razak mengumumkan perhimpunan solidariti selamatkan Baitul Maqdis tidak akan terhenti hari ini. Sebaliknya akan diperluaskan ke seluruh negara. Perdana Menteri berkata himpunan itu akan diadakan pada setiap hujung minggu ketiga pada setiap bulan di masjid lain. Malaysia is the true face of Islam. Betul? Kita tidak memerangi orang lain, agama lain. Kita bagi tempat. Kita menghormati mereka. Sebab itulah Allah memberi kita rezeki di Malaysia. Allah selamatkan Malaysia. Allah akan menjayakan Malaysia. InsyaAllah tuan-tuan, perhimpunan ini kita tidak akan terhenti di sini. Betul? Kita nak teruskan. Saya nak beritahu atas cadangan daripada Yang Amat Rahmat Dato' Sri Dr. Zahid Hamidi, pengerusi perhimpunan ini mencadangkan pada saya bahawa tiap-tiap minggu ketiga setiap bulan kita akan buat perhimpunan solidariti umat Islam. Kita bukan saja akan buat di masjid di Putrajaya ini saja, tapi tuan-tuan, kita akan buat di setiap masjid di seluruh negara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.